susahnya. Ipin, huh? Macam mana ya nak buat ni? Aku tak tahulah. Soalan ni. Nanti cikgu Jasmine ajarlah. Cakap macam bau tadi. Amboi, rajinnya adik-adik akak ni. Dah habis tulis nama? Dah, kak. Mari sini buku tu. Nak. Akak nak buat apa tu? Oh? Nak balut buku. Akak, buku pun kena balik, kak? Haa. Kalau tak, rosaklah nanti. Kena jaga buku elok. Baru berkat belajar. Oh. Akak, nak buat juga? Nah, potong pelekat ni. Lepas tu bagi akak. Okey. Masuk tidur. Dah lewat ni. Baik, Opa.